Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia Dr. Muhammad Farhan bin Muhammad Arifin. Saya Endang Haryati binti Ayub, UFK 210089. Bersama dengan sahabat-sahabat saya Encik Ahmad Ashri bin Ismail, UFK 210084, dan Encik Ni Armiza Ezra Shah bin Roslan, UFK 210116. Kami bertiga bersama-sama menyelesaikan tugasan ini yang bertajuk Al-Jar wa Ta'dil dari perspektif media massa. Saya mulakan dengan pengenalan Al-Jar wa Ta'dil. Al-Jar dari sudut bahasa adalah bermaksud tohmahan, kritikan. Adapun dari sudut istilah pula adalah menyatakan keaiban yang ada pada perawi, dan dengannya maka tertolaklah riwayatnya sama ada tohmahan tersebut pada adalah kepercayaan atau pada hafazannya. Al-Jar juga difahami dengan maksud melukakan. Ilmu ini merupakan skala kebolehpercayaan seseorang perawi hadis terhadap periwayatannya juga hafalannya. Manakala at-ta'dil pula dari sudut bahasa adalah diterima ucapannya, yakni periwayatan seseorang itu. Adapun dari sudut istilah pula adalah penyucian perawi yang mana dengannya diterima riwayatnya. Boleh juga difahami dengan seseorang perawi itu adil dalam periwayatan hadis, atau dengan kata lain kepujian juga ke atas perawi tersebut. Kita beralih pula kepada faktor kemunculan ilmu Al-Jar wa Ta'dil. Yang pertama, menjaga kesahihan sumber Islam, yakni Al-Hadis. Kewujudan pelbagai fitnah serta bid'ah. Yang ketiga, kelemahan daya hafazan. Yang keempat, bertambahnya bilangan perawi dan riwayat hadis. Tokoh-tokoh ilmu Al-Jar wa Ta'dil. Yang pertama, Imam Ibn Hajar Al-Asqalani. Yang kedua, Imam Ibn Hibban. Yang ketiga, Imam An-Nasa'i. Yang keempat, Imam Ad-Daraqutni. Imam Ibn Abi Hatim Ar-Razi. Yang keenam pula, Imam Yahya bin Sa'id Al-Qattan. Yang ketujuh, Imam Ibn Al-Madini. Yang ke-8, Imam Yahya bin Ma'in. Yang ke-9, Imam Al-Layth bin Sa'd. Yang ke-10, Imam Abdullah Ibn Mubarak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saya sambung slide seterusnya, iaitu martabat Al-Jarrah. Jadi martabat Al-Jarrah ni yakni lafaz yang menunjukkan adanya kecacatan pada perawi dan telah melukakan kredibiliti perawi tersebut, sama ada dari sudut kepercayaan atau lemahnya hafalan mereka. Jika diteliti, ada ulama yang menggelarkan perawi dengan panggilan Dajjal dan seumpamanya. Namun secara ringkasnya, martabat Al-Jarrah ini terbagi pada 6, iaitu pertama, penilaian yang datang dengan lafaz-lafaz Al-Jarrah tetapi dengan sirah yang menunjukkan mubalaghah, yakni berlebih-lebihan, seperti akazzabun nas, orang yang paling berdusta dan seumpamanya. Yang kedua, penilaian yang datang dengan lafaz-lafaz Al-Jarrah terhadap perawi tersebut disebut dengan sirah mubalaghah, tetapi lebih ringan sedikit berbanding martabat yang pertama, seperti kazzab atau wadha', pemasuk hadis dan seumpamanya. Ketiga, penilaian dengan lafaz-lafaz Al-Jarrah yang menunjukkan tuduhan yang diberikan terhadap perawi sebagai pendusta atau pemasuk hadis, seperti dituduh berdusta, mencuri hadis atau dituduh memasukkan hadis dan seumpamanya. Keempat, penilaian dengan lafaz-lafaz Al-Jarrah yang menunjukkan perawi tersebut adalah perawi yang sangat lemah atau dhaif, seperti ditolak hadisnya atau tidak ditulis hadisnya dan seumpamanya. Yang kelima, penilaian dengan lafaz-lafaz Al-Jarrah yang hanya menunjukkan kelemahan keadaan perawi atau kelemahan pada ingatan serta hafalannya, seperti tidak boleh jadikan hujah
riwayatnya, ya, dan seumpamanya. Dan keenam, penilaian dengan lafaz-lafaz al-jarah yang menunjukkan kelemahan keadaan perawi yang tetapi hampir kepada martabat keadilan seperti perawi lain lebih dipercayai daripadanya ataupun tidak begitu kuat atau seumpamanya. Laisa bizalikal qawiyyu. Saya masuk kepada martabat ta'adil, ya. Martabat ini menunjukkan keadilan, siqah dan kealiman, juga kesolehan para perawi. Terbagi kepada 6 juga, iaitu pertama, penilaian yang datang dengan lafaz ta'adil seperti sifat yang menunjukkan keadilan tapi dengan sirah yang menunjukkan mubalaghah. Berlebih-lebihan seperti orang yang paling baik ingatannya dan seumpamanya, ya. Yang kedua, penilaian yang datang dengan sifat yang menunjukkan tidak ada pertikaian terhadap keadilan seseorang perawi. Seperti dikatakan perawi itu tidak perlu ditanya lagi berkaitannya dan seumpamanya. Mana dipercayailah. Yang ketiga, penilaian dengan lafaz-lafaz ta'dil yang diulang-ulang. Sama ada pengulangannya tersebut berbentuk maknawi atau lafzi seperti siqah, ya, dipercayai lagi dipercayai. Ataupun dipercayai serta banyak hafalannya dan seumpamanya. Yang keempat, penilaian dengan lafaz ta'dil yang tunggal seperti siqah atau al-hafiz, banyak hafalannya dan seumpamanya. Yang kelima, penilaian dengan lafaz yang hanya menunjukkan kebaikan keadaan perawi atau tanpa penekanan kepada sudut ingatannya dan hafalannya seperti seorang yang benar atau tidak mengapa dengan hadisnya dan seumpamanya. Dan yang keenam adalah penilaian dengan lafaz-lafaz yang menunjukkan lebih dekat dengan lafaz al-jarah seperti tidak jauh daripada kebenaran atau boleh dipercayai insya-Allah dan seumpamanya. Itu adalah martabat ta'dil. Jadi saya serahkan kepada Tuan Nik untuk slide yang seterusnya. Dipersilakan Tuan Nik. Kepada sahabat sekalian, terima kasih juga kepada yang berbahagia Dr. Farhan dan sahabat-sahabat semua. Okey, bagaimana kita nak kaitkan dengan al-jarh wa ta'dil ni dalam perspektif media masa? Okey, tuan-tuan boleh tengok slide ini, menjadi persoalan apakah relevan perbahasan ilmu jarh wa ta'dil ini dipertontonkan atau diperdebatkan atau juga ditulis melalui media masa untuk hidangan masyarakat awam. Masyarakat awam yang langsung tidak mengerti perbahasan ilmu jarh wa ta'dil ini diberi pendedahan terhadap ilmu ini. Di dalam disiplin ilmu al-jarh wa ta'dil kita dapat melihat ketajaman lidah juga tulisan ulama terdahulu yang menjadi jagoan hadis, menggelarkan perawi-perawi dengan yang tidak siqah dengan gelaran yang sinis, seperti yang diterangkan oleh sahabat kita tadi, Al-Kazzab, Dajjal dan seumpamanya. Apakah masyarakat awam boleh menerima keadaan ini dan apakah tanggapan masyarakat awam bila terdedah dengan celaan-celaan juga kritikan dari tokoh-tokoh ilmu al-jarh wa ta'dil kepada perawi yang tidak amanah dalam periwayatan sesebuah hadis. Next slide. Okey, secara kesimpulannya bila kita tengok ilmu ini, oleh yang demikian untuk mengelak daripada kekeliruan masyarakat awam terhadap ilmu al-jarh wa ta'dil, seharusnya semua pihak perlu berganding bahu sama ada pendakwah, kerajaan, institusi agama bagi memperkenalkan ilmu ini kepada masyarakat dengan cara yang baik dan cara yang berhikmah demi menjaga sensitiviti masyarakat awam dari salah faham terhadap ilmu ini. Okey, maksudnya ilmu jarh wa ta'dil ni kita tahu ilmu yang orang kata ada ketajaman sama ada dari segi lisan, penulisan. Walau bagaimanapun ilmu ini perlu diperkenalkan kepada masyarakat awam demi untuk menjaga hadis-hadis Nabi SAW dari dipalsukan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Para ulama tidak menganggap ilmu al-jarh wa ta'dil ini sebagai ghibah. Maksudnya sebagai adu domba ataupun fitnah dan sebagainya, kerana ia bukanlah perkara yang terlarang dan para ulama menggalakkan untuk melakukan jarh dan ta'dil bila berkait dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya apa yang kita perlu tahu adalah dari perspektif media masa,
perlu ada pendedahan kepada masyarakat. Cuma bagaimana nak bagi pendedahan, terutama di media sosial, para asatizah terutamanya perlu lebih lagi menulis buku-buku secara berhikmah, memperkenalkan ilmu ini kepada umum melalui tulisan, sama ada dalam akhbar, dalam konteks media massa, tak kira dalam media elektronik ataupun juga media tulis, media cetak. Kita sudah sampai masanya masyarakat didedahkan dengan ilmu ini supaya masyarakat tidak takut dengan ketajaman penulisan ulama-ulama berkenaan ilmu al-jarrah wa ta'dil. Sekian dahulu daripada perbentangan kumpulan kami. Minta maaf, dalam hal ini sangatlah wajar ilmu al-jarrah wa ta'dil dipeluaskan pendedahannya kepada masyarakat awam yang macam saya beritahu tadi. Mereka perlu tahu peri pentingnya untuk menjaga hadis-hadis Nabi SAW. Juga tadi saya telah katakan para agamawan perlu lebih giat menulis supaya ilmu al-jarrah wa ta'dil ini diketahui keberadaan dalam agama kita dalam konteks media massa terutamanya. Sekian dahulu daripada pembentangan kumpulan kami ucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.